Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. RM 2.8 bilion dipindah ke dalam akaun peribadi Najib dari beberapa negara, kata saksi. Kuala Lumpur, sebanyak RM 2.8 bilion dana milik syarikat Tuan MDB telah dipindah kepada akaun peribadi milik bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak antara 2009 hingga 2014. Penganalisis Bank Negara Malaysia Adam Arif Muhammad Roslan yang menjadi saksi pendakwaan ke-47 mendedahkan dana itu dipindah milik melalui beberapa bank luar negara sebelum masuk ke dalam akaun Najib dalam tempoh itu. Keterangan Adam menjelaskan secara terperinci tentang pecahan transaksi tersebut, antaranya dana daripada Putra Faisal daripada Arab Saudi sebanyak RM 60 juta pada 2011, juga daripada syarikat Blackstone Asia Real Estate Partners yang dipindahkan dana RM 90 juta pada 2012.